Umpama. Kumpang medai. Kumpul medai ai. Periuk dengan nanas Kita memasang gas dulu. Masak sehingga Cara-cara masak dia. Masak sehingga berbuih. Cuba sabar buat. Tenang. Kalau tak boleh tak payah pusing berai. Ulah ada minyak kau ni. Apa ramu-ramuan ini di dalam? Medai. Banyak ni. Inilah ramuan Air dia je tu. masak hari ini. Aku ni. Apa itu? Kunyit tu? Kunyit ni sekali ya. Kunyit aku tak ada. Cakap ni. Cakapkan langsung. Ada 2 macam ramuan Lepas tu masak ala Thailand masak sehingga mendidih, masukkan asam jauh. Jangan pandang lelaki semua mantap masakan ini. Ya, masak terus. Mas bro lagi. Taruh nanas. Cukup kot. Kita gaur dulu. Ini bahan dia mesti kau letak lebih-lebih ni. Bahan dia mesti power punya. Apa yo? Manis sangat. Sebelum masak kita punya lauk hari ini nasi sudah masak. Sama ramuan dia. 2 biji bawang kecil, 3 biji bawang putih, 1 biji bawang besar, serai 2 batang, kunyit. Mantap. Blender. Terus sekarang kita campurkan dengan apa? Asam Jawa. Asam Jawa. Mantap. Jangan Digaur lagi sampai mendidih ya, buat. Tunggu dia sampai mendidih, lepas tu kita campurkan dengan asam Jawa. lagi lah beli apa nanas dalam tin. Aku sembat. Wih. Lagi dia kata lemak kantul lah. Dah mendidih ni buat. Asam kangkung Di masuk dulu. tamasannya untuk taruh asam Jawa. Mantap. Macam tu je. Tunggu mendidih lagi. Masuk ikan, masuk. Ni kalau ikutkan. Ni pakai kangkung juga. Ya, tumisnya. Gaur lagi. Ni boleh tapi kena rebus lama lah. Tiba kita lama. Masuk cuti. Aku harus standby siap minggu ni. Esok Orang nak balik rumah. Aku dah nak balik rumah tadi. Ada satu site lagi nak macam nak panggil. Tapi customer boleh. Okey tu Pak. Okey tu buat dia. Kita punya sudah mendidih. Lagi dia berdidih. Ni kena perasakan siap-siap ni. Kena siap-siap kasi ni. Tiba masanya kita mau campurkan limau asam. Cukup. Tu lagi. Satu lagi. Dia kena gigit kerapu. Siapa siang aku? Bet. Dia tarik sisik tu, dia punya duri tak buang dulu. Tak tarik sekali dengan tangan dia. Duri tu tadi okey lagi. So bubu. 2 Oke, kita taruh gula. Garam 1 sudu gula. sudu. Garam setengah kilo. Oke, kita taruh 1 sudu juga. salah sikit. Garam 1 sudu kan? Setengah sudu lah. Setengah sudu. Serai kau blend lah. 2 batang lah. Terus tunggu mendidih. Serai. Aku rasa kena letak gula lagi. Gula ni. Pedas tak? Dos. Berarti 6 sudu. Gula berarti 2 sudu. Kau ni Jangan masuk lah. Dah mendidih dah. Biar dia mendidih lagi. Kena tambah sikit air ni. Ya, masuk lah. oke, masanya untuk kita taruh ikan kerapunya. Mantap. Dia cakap. Selamat tinggal. Kerapu selipar kawan. Wih, jangan kau macam tuh. Ini Masak kerapu selipar. hasil memancing ini. Hasil memancing. 6 kilo dah cakap. 6 kilo kan? Mana betul dia?
Ini paling ukuran 2-3 kilo lah kan? 6 kilo. Saya potong dulu. Oh, 6 Tengok kilo. berapa banyak daging. Ini ada tu ya. Kecil tuh. Bukan. Cik. Tak muat mas. Terlalu besar daging dia kan tidak muat. Saya dah cakap 6 kilo. Tambah apa nih buat? Air belacan. Kayak asam Jawa. Tambah asam Jawa lagi sebab kurang asam. Ah, Belacan boleh masuk lagi. sini masuk dia. Kan kerapunya terlalu besar jadi tidak muat. Serbuan nas. Kerapu 6 kilo dia cakap. Cili padi dah Tidak banyak muat. kan dia. Ya. Masih ada belen. Tapi aku rasa kan resepi ni sebenarnya dia kurang tambah. Sudah jadi Oktober. Itu yang kau tengok kat TCE, yang kita tengok kat Changi tu. Oh canggih. 12 okey lah tu. Wujud terus. Tak cukup besar. Tak pahit. Alah, kamera belakang aku ada stiker. Masak keng som. Apa dia Ben? Kamsum. Ketum. Apa dia rasa macam Tiba masanya kita untuk campurkan kangkung bersama ikan kerapu. Okey. Baik. Betul ni. Oh, sudah mendidih. Kepala dia besar macam ni, dia potong dua. $6. Sebelah dia. Belah je. Oke, resepi yang satu sudah siap. Kampung Macam ni lah. Apa namanya? Apa lah nama dia? Style apa? Keng som. Kemsum. Kengsum. Kerapu masak kemsum. Kerapu masak kensum. Jadi ini ala masakan Thailand. Oke, terima kasih. Ini saja resepi untuk kerapu masak kensum. Masakan Thailand. Kita mau goreng kerapu. Belen tadi ya. Belen tadi. Belen tadi masakan Thailand. Kuali tak muat 6 kilo. Jadi kita memutuskan goreng dia bersama kunyit. Tengok. Sambil goreng kerapu, kita lagi santai-santai sama kawan. Mas Bro, ucapan sedikit. Terbongong nih. Mana tu tahu. Bos, ini ucapan sedikit. Kumpau, saya ada punya ucapan loh. Jus gandus. Mantap. Yang dia tak panas kan? Ucapan sedikit buat. Oh buat. Ya. Ucapannya main dah PUBG bersama saya. Let's go. Jos dulu. Joskan Ross. Kita goreng ikan pari masak kari sama ikan kerapu masak kunyit. Baik mas. Kita mau makan dulu. Inilah hasil masakan hari ini. Wah tuh, teman tidak sabar lagi untuk merasakan masakannya. Pasar rebus. Oh ini Numpang nasi. ikan pari masak Saya betul. digoreng. Oh. Oke, kita mau makan dulu. Lapar sudah. Apa sudah? Pada dah Ada panas. spare ikan kerapu untuk sobran? Sebenarnya sikit. Kan sampai kan tak dimakan kesian amat.